أباه واترك المجون قد ضمن تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد همك واغتمامك ويحك ما يفيد القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون لا يكثر همك ما قدر يكون شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغسل. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال الإمام المؤلف العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب عبد الله بن علوي الحداد. الله قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فكرك واختيارك دعهما وراك. Cara kamu berpikir dan pilihan kamu, tinggalkanlah keduanya di belakang kamu. Yani Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan tentang apa saja yang dilakukan oleh manusia hasil daripada fikirannya, dan apa saja yang dilakukan oleh manusia yang memilih hasil daripada perancangannya, maka cara berfikir itu kemudian kebebasan memilih itu
tinggalkanlah di belakang. Maksudnya jangan digunakan. Ai anzilhuma manzilatal lati anzalahumallahu ta'ala fiha. Katanya, kata pensyarah mengatakan, maksud daripada pemikiran kita dan pilihan kita tinggalkan di belakang, maksudnya gunakanlah keduanya, tempatkanlah keduanya pada tempat yang Allah tempatkan, yakni berfikir dan juga merancang serta memilih. Gunakanlah keduanya seperti Allah perintah kita untuk menggunakan. Fastamilhuma wastakhdimhuma bimizani rabbik waj'al an-nura syar'a rabbik. Dan jadikanlah panduan bagi kita adalah syariat Tuhan. Walluju ila rabbik, kembali kepada Allah. Wal'timad ala rabbik, bergantung kepada Allah. Gunakanlah keduanya, wastamilhuma musakharaini makhluqaini laisa lahuma minal amri syai'un. Gunakanlah keduanya sebagai alat, sebagai makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tiada mendatangkan manfaat kepada kita, baik itu cara berfikir kita atau pilihan kita. Yakni yang dimaksudkan daripada kita berfikir dan kita memilih, janganlah dijadikan sebagai tempat bergantung, tapi gunakanlah akal untuk berfikir, kemampuan untuk memilih, seperti yang diperintahkan di dalam syariat, yaitu dijadikan keduanya sebagai wasilah, dijadikan keduanya sebagai alat, bukan sebagai tempat ketergantungan. Fafi alamil hissi, kita baca dulu sebelum saya syarahkan. Fafi alamil hissi anta tasta'milu ainaika litanzur ilal kasi wa fihi alma. Contohnya, yakni bagaimana kita menggunakan, bagaimana contohnya kita untuk meletakkan fikiran kita dan pilihan kita di tempat yang Allah suruh kita tempatkan keduanya. Apa contohnya? Di dalam dunia nyata ini, kita menggunakan mata kita untuk memandang. Contohnya, memandang kepada air yang ada dalam gelas. Litanzura ilal kasi wa fihi alma. Mata tengok kepada gelas, di dalamnya ada air. Fahal nadharuka ilal kasi wa fihi alma yusilu al-ka'sa ilaika? Adakah pandangan kamu terhadap air atau terhadap gelas yang ada di dalam gelas itu air boleh menyebabkan gelas itu sampai kepada kamu? Yakni saya tengok depan saya ini ada gelas dan ada air. Adakah pandangan saya boleh membawa gelas ini sampai kepada saya? Kalau sekedar memandang, jawabannya la, jawabannya tidak. Kalau sekedar memandang, kalau saya haus, saya ingin minum, tapi saya pandang saja. Saya tahu depan saya ada air, tapi saya pandang saja. Bolehkah air itu sampai kepada saya kalau hanya dipandang? Bolehkah akan hilang kehausan kalau hanya sekedar dengan memandang pada air? Jawabannya tentu tidak. Kemudian katanya ini logiknya, kadzalika anta tasta'milu al-fikra. Sama juga kamu menggunakan akal untuk berfikir. Kamu menggunakan akal untuk berfikir. Lakin, tetapi
La tadhunnu anna al-fikra yastati'u an ya'rifa kulla syai'. Jangan sekali-kali kamu memahami dan meyakini bahwa hasil pemikiran kamu itu atau pemikiran kamu itu mampu untuk mengetahui segala-galanya. Ya, kamu punya akal untuk berfikir. Namun jangan meyakinkan diri bahwa pikiran kita ini boleh tahu segala-galanya. Yastati'u an ya'mala laka ayya syai', atau hasil pemikiran kita ini boleh berbuat segala-galanya. Lalu apa yang patut kita fahami kepada akal ini kalau kita tahu alat sebagai alat untuk berfikir? Lalu kalau kita berfikir, kita tak boleh bergantung kepada hasil pemikiran. Kita tak boleh mengatakan akal ini boleh tahu segala-galanya atau boleh berbuat segala-galanya. Lalu macam mana kita menyikapi kepada akal fikiran kita? Huwa faqad alatun tastakhdimuha kama syara'a khaliquha. Yang patut kita sikapi pada akal ini adalah mempergunakannya sebagai alat yang dipandu oleh syariat, yang dipandu oleh wahyu. Akal bukan menentukan segala-galanya. Akal bukan membuat kita boleh berbuat apa saja. Akal tidak independen di dalam keinginannya, di dalam kebebasannya. Akal itu bebas tapi dipandu oleh syarak. Akal itu boleh berkeinginan tapi dipandu oleh syarak. Akal boleh berfikir tetapi dibimbing oleh syarak. Barulah akan benar menggunakan akal. Lakinna al-i'timada 'ala al-khaliq wal istinadi ilaih. Segala ketergantungan itu hanya kepada Allah, bukan kepada hasil fikiran seseorang. Idan, dengan demikian kata beliau, kesimpulannya, fahaggigil ubudiyyah lirabbi, realisasikanlah pengabdian diri kepada Tuhan, wastamil al-fikra, gunakanlah akal sebagai alat berfikir, kama tastamilu al-basar, seperti kamu menggunakan penglihatan. Penglihatan untuk apa? Alat untuk melihat. Akal untuk apa? Akal adalah alat untuk berfikir. Siapakah yang akan membimbing kita untuk mengetahui hakikat daripada hasil buah fikiran akal? Wahyu yang membimbingnya. Faham tom? Oleh sebab yang demikian, sebagai contoh mudah ya, akal tidak dapat mengesan sesuatu yang tidak dapat dikesan atau disentuh oleh akal. Contohnya, kalau saya katakan bahwasanya adakah sesuatu dalam poket saya? Bagi orang yang tak tahu dalam poket saya ada sesuatu atau tidak, akal fikirannya karena tidak dapat mengesan, maka dia tidak dapat mengetahui. Bagaimanakah akal boleh mengetahui dalam poket saya ada sesuatu atau tidak, kalau akal tidak dapat mengesannya? Dengan demikian, akal tak punya jawaban. Pada akal mungkin ada, mungkin tak ada. Dia tak ada, mungkin ada, mungkin tak ada, bukan jawaban. Apa sebabnya akal tak mampu menjawab? Karena akal mempunyai limit untuk mengesan sesuatu. Demikianlah juga fungsi akal itu tidak dapat mengenali banyak perkara. Kenapa kita berkenaan dengan nikmat kubur dan azab kubur, kita tak boleh guna akal? Sebab akal tak dapat mengesannya. Akal tidak dapat mengetahuinya. Kita percaya bahwa di situ ada nikmat kubur, ada azab kubur disebabkan oleh kerana yang memberitahukan adalah syariat.
kita mengetahui bahwasanya akan berlaku hari kiamat, walaupun ia berlaku, akal tidak dapat memastikan, tapi kita percaya disebabkan wahyu yang memberitahukan. Hal-hal yang tidak dapat dikesan oleh akal bukan berarti tidak wujud, tetapi ia menunjukkan batasan akal untuk mengesan sesuatu. Dan kalau ini yang ada pada manusia pada fungsi akal, bagaimana boleh bergantung kepada hasil pemikiran akal, yang akal itu mempunyai kelemahan dan batasan serta limit dalam kemampuannya? Maka dalam hal ini akal bukan sandaran, akal bukan segala-galanya. Akal tidak ubahnya adalah alat untuk dipergunakan untuk berfikir dan meletakkan ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada akal, seperti mana pandangan ini adalah alat untuk melihat dan tidak mempunyai keupayaan untuk mendatangkan sesuatu daripada apa yang dilihat. Ada berkenaan dengan cara menggunakan akal fikiran. Wa kama tara anna al-basara alatun lin-nadhari laysa bijalibin naf'an wala bidafi'in durran. Seperti mana mata ini adalah alat untuk memandang, tapi dia tak boleh dia pandang kepada air untuk dia air itu terbang sendiri dengan pandangannya. Itu dalam apa namanya? Silap mata boleh. Dia bukan jadi ukuran silap mata, namanya saja silap mata, kan? Namanya saja itu magic. Dia bukan hakiki, bukan hakikat. Ya kan, dalam magic kadang-kadang terbang sendiri, orang pun terbang sendiri. Seperti mana akal adalah alat, seperti mana mata adalah alat untuk memandang dan tidak mendatangkan sesuatu atau mengelak daripada mudarat yang datang. Kalau ada sesuatu yang menuju kepada kita, kita nampak sesuatu itu berbahaya, tapi kita hanya pandang saja dan kita tahu, ini berbahaya ini, tapi tak mata hanya boleh melihat, dia tak boleh mengelak daripada apa yang akan datang kepada dirinya, sebab fungsi mata memandang. Faham tu? Fal fikru kadzalika alatun lil istibsar. Pemikiran itu juga adalah alat untuk berfikir, untuk memandang secara kerohanian. Lil istibsar al-ma'nawi laysa bijalibin naf'an wala bidafi'in durran. Pemikiran itu atau akal itu adalah alat untuk memandang dengan mata hati dan tidak mendatangkan apa-apa yang boleh memberikan manfaat atau mengelak daripada mudarat. Wala yanfa'u wala yadurru. Tidak ada sesiapa yang boleh mendatangkan manfaat ataupun mendatangkan mudarat. Wala yuqaddim wala yuakhir. Tidak ada sesiapa yang boleh mengedepankan sesuatu atau mengebelakangkan sesuatu ala wajhil haqiqah, secara hakikatnya, illallah subhanahu wa ta'ala, kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu syai'in fil wujudi la yamliku naf'an wala durran. Segala sesuatu dalam wujud ini, tak kira langit, bumi, angin, air sungai, air lautan, udara, malaikat, manusia, jin, semua makhluk tidak dapat memiliki hakikat mendatangkan manfaat atau mudarat illa bi amrillahi jalla jalaluh, kecuali dengan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Seseorang melempar sesuatu ke atas lalu patah balik ke bumi. Kenapa jatuh ke bawah? Karena gravitasi bumi. Betul atau tidak? Jawabannya betul, tetapi memahami bahwasanya bumi memiliki gravitasi
Yang menciptakan bumi dan gravitasinya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan bumi itu memiliki sifat gravitasi secara sendiri. Dia masih diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada bumi yang namanya gravitasi untuk menarik balik apa yang dilempar ke atas. Faham tom? Orang dia sakit kepala minum obat Panadol, hilang sakit kepalanya. Apakah yang menyebabkan dia kalau dia mengatakan Panadol ini menghilangkan sakit kepala saya? Jawabannya adalah betul, tapi secara tidak hakikat. Yang menghilangkan sakit kepala adalah Allah. Panadol itu alat wasilah yang dicipta untuk menghilangkan sakit-sakit flu, demam, dan pening, dan sakit kepala, dan seterusnya. Demikian juga obat-obat yang lain. Seseorang memberi kepada orang lain, maka orang itu memberi manfaat kepada orang tersebut. Jawabannya betul, tapi bukan secara hakikat. Yang secara hakikat memberi manfaat adalah Allah, karena yang memberi duit kepada dia adalah Allah. Yang bagi lintasan hati dalam fikiran dia untuk memberi adalah Allah. Yang mendatangkan orang itu untuk datang meminta dan diberi adalah Allah juga. Jadi manusia, apa yang dibuat oleh manusia? Manusia memiliki manfaat atau mudarat bukan secara hakikat. Yang secara hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Fal ma'u mathalan, contohnya air. La yastati'u an yakhluqa rayyan wala adshan. Air itu tidak dapat mendatangkan hilangnya haus ataupun dahaga. Wa innama yakhluqullahu ar-rayya 'inda tanawulihi wal 'adsha 'inda fuqdanihi. Akan tetapi Allah yang menciptakan pada air itu sifat ar-ray, menghilangkan dahaga atau haus, dan akan merasakan haus bila tidak ada air. Yani seseorang minum air, hilang dahaganya, hilang dahaganya. Siapa menghilangkan dahaganya? Ya karena minum air tadi, karena Allah meletakkan sifat pada air yang boleh menghilangkan haus dan dahaga. Dan Allah juga yang menciptakan dengan ketiadaan air adanya haus dan dahaga. Jadi haus dan dahaga itu ada dan tidak ada adalah ciptaan kuasa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tuh? Jadi kalau orang haus kemudian minum, hilang dahaganya. Siapa menghilangkan dahaga? Kalau dikatakan ya karena saya minum air, betul juga, tapi bukan secara hakikat. Yang hakikatnya Allah letakkan. Takkanlah kita kamu sembuh kah? Ya sembuh. Kenapa? Sebab sebab Allah ciptakan kepada ubat ini ada unsur yang boleh menghilangkan sakit kepala. Kan panjang lebar macam tu. Keyakinan tu tetap kepada Tuhan. Faham tom? Kalau orang tanya kepada saya, Habib saya sakit kepala, macam mana? Ketahuilah bahwasanya sakit itu datangnya daripada Allah dan juga menyembuhkan adalah Allah. Kan itu jadi ceramah nanti begitu. Saya beritahu ambil Panadol. Bukankah yang menciptakan sakit dan menyembuhkan sakit adalah Allah? Kenapa kita bagi Panadol? Jadi secara hakikat bagi orang beriman kepada Allah, tiada siapa boleh mendatangkan manfaat. La dokter, wala orang tua, wala guru, wala siapapun. Tak ada sesiapapun yang berbuat sesuatu mendatangkan manfaat atau mudarat kecuali dengan izin Allah. Itu sudah hakikat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Walamma da'a Sayyidina Al-Husain bin Ali Al-Mustahzi Asy-Syamit. Ini bagi contoh bagaimana kalau sifat itu yang ada pada barang itu Allah yang cipta. Contohnya, ketika Sayyidina Al-Husain bin Ali bin Abi Talib mendoakan Al-Mustahzi Asy-Syamit,
alladhi qala lahu fi yaumi maqtalihi, mendoakan kepada orang yang mengejek, yang mengolok-olok, yang menghina kepadanya pada hari beliau akan dibunuh. Yakni ini merujuk kepada satu peristiwa peperangan Karbala. Peperangan Karbala, atau bukan peperangan tapi pembantaian. Peristiwa Karbala di mana ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibunuh oleh tentera-tentera Yazid bin Muawiyah yang dipimpin oleh Abdullah ibn Ziyad. Salah seorang daripada mereka mengolok-olok kepada Sayyidina Al-Husain. Katanya, innal ma indana wala ma'a lakum hatta tamutu dhama'an. Kata salah seorang daripada mereka mengatakan kepada Sayyidina Al-Husain dan juga orang-orang bersama dengan beliau, sekarang ini air di bawah kuasa kami yang jaga. Kamu tak ada air. Kami boleh minum, kamu tak boleh minum. Kalau kamu nak minum, kamu mesti melepasi kepada kami. Dan kamu tak akan mampu melepasi kami. Karena kekuatan yang cukup luar biasa. Aku akan tengok kamu mati kehausan. Katanya. Maka Sayyidina Al-Husain berdoa kepada Allah, Allahumma amithu atsyan. Ya Allah, matikanlah orang ini dalam keadaan haus. Yang berkata tadi siapa? Yang berkata tadi kata, aku air jaga. Ini air, Masya Allah, banyak air. Kita jaga. Kau tak ada air. Aku nak tengok engkau mati haus. Kata Sayyidina Husain, ya Allah, jadikan dia mati yang haus, walaupun jaga air. Apa yang berlaku? Fa'atishar rajul. Lelaki tadi, yang mengolok-olok, yang menghina, dia haus. Ablagha ma yakunu mil atashi. Haus yang terlalu haus. Hatta kana yaqul, ia berkata, usguni ma'an. Dia kata kepada tentera-tentera yang lain, bawakan untuk aku air. Berilah kepada aku minum. Fayuta bima'in. Maka didatangkan air. Fayashrabu hatta yakhrujal ma'u min fih. Dia minum air sampai air itu keluar daripada mulutnya. Yang di mana tak ada ruang di dalam tu untuk terima air sampai keluar balik. Wa huwa yaqul uskuni. Beri kepada aku minum. Engkau minum sampai muntah ini, macam mana nak minta air balik? Qatalani al-atashu. Rasa haus ni boleh membunuh saya, katanya. Falam yazal kadzalika hatta mat. Dia terus berteriak, beri kepada aku minum, beri kepada aku minum. Aku haus sangat, ini kehausan boleh membunuh kepada aku. Sehingga ia mati kehausan. Siapa secara hukum zahirnya yang minum siapa? Yang haus tadi, hilang atau tidak hausnya? Tidak hilang. Apa sebabnya? Sebab yang menciptakan kekuatan hilangnya dahaga pada air itu adalah Allah. Allah berhak ambil itu sifat walaupun airnya ada. Oleh sebab itu dia minum, tak kesan apapun, tak hilang dia punya haus. Kalau begitu, yang menghilangkan kehausan secara hakikat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang mengekalkannya juga adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada siapa boleh bertasarruf, mengambil tindakan tanpa dengan kekuatan yang Allah berikan. Wa ta'amu la yakhluqu shiba'an. Makan itu atau makanan tidak menciptakan rasa kenyang. Wa innama yakhluqul ju'a wasyiba'a khaliqut ta'am. Tetapi yang menciptakan lapar dan menciptakan kenyang adalah yang menciptakan makanan. Bukan makan tuh menjadi hakikat mengenyangkan. Bukan kalau tak makan pun menjadi hakikat kelaparan.
Wa qad da'a sallallahu alaihi wa alihi wasallam lis-sayyidah Fatimah bi an yudhiballahu anha alamal ju'. Karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam berdoa untuk Siti Fatimah putrinya agar supaya dihilangkan daripadanya rasa pedihnya lapar. Fasarat la tash'ur bi alamil ju'i abadan. Maka ia, yakni Siti Fatimah, tidak lagi merasa pedihnya lapar selama-lamanya. Apa sebabnya didoakan demikian? Sebab kehidupan Siti Fatimah susah pada waktu itu. Putri insan termulia, putri Nabi penutup kepada seluruh para anbiya, putri yang menjadi sebab kepada baginda Rasulullah berterusannya keturunan, putri yang Nabi katakan Fatimah bahagian daripada diriku, akan mengganggu kepada aku siapa mengganggu dia, siapa yang menggembirakan dia, ia menggembirakan aku, kata baginda Rasulullah. Cukup luar biasa kedudukannya, lapar. Paham tuh? Apa yang Nabi doakan untuk Siti Fatimah Zahra? Supaya datangkan makanan daripada langit? Adakah meminta agar supaya disediakan tanah 49 eka yang di situ boleh tumbuh gandum? Atau al-manna was-salwa yang diberikan kepada Bani Israel? Adakah Nabi tak mampu berbuat demikian? Mampu. Tetapi Nabi justru mendoakan, ya Allah, hilangkanlah daripadanya pedihnya rasa lapar. yakni tidak pernah merasa lapar selama-lamanya hatta tak makan. Katanya kalau tak makan lapar. Secara hakikat yang menciptakan kenyang dan lapar adalah Allah. Tapi secara asbab orang makan akan kenyang, kalau tak makan dia lapar. Itu asbab. Walamma da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Sayyidina Ali an yaqiyahu al-harra wal barda, sara la yufarriqu baina sayfin wala shita'in fi ihsasihi bihi. Nabi pernah berdoa untuk Sayyidina Ali. Katanya, ya Allah, jagalah Ali daripada rasa panas dan sejuk. Maka selama itu tidak pernah Sayyidina Ali merasakan panas atau sejuk, walaupun di musim panas atau di musim sejuk. Selalunya orang panas bila? Ya kalau ada panas. Imma musim panas, ataupun ada sesuatu yang memanaskan. Bila orang merasa sejuk? Bila ada musim sejuk atau sesuatu yang menyejukkan. Tapi ini kan panas adanya musim panas, sejuk adanya musim sejuk. Justru sifat panas dan sejuk itu diangkat oleh Allah daripada Sayyidina Ali. Sehingga berjalan tengah hari panas-panas, tak merasa panas, musim sejuk pun tak pakai baju sejuk pun tak rasa sejuk. Siapa yang menghilangkan panas dan sejuk daripadanya? Allah, karena panas itu ciptaan Allah, sejuk juga ciptaan Allah. Bukan panas itu ciptaan musim panas dan sejuk bukan ciptaan musim sejuk. Allah yang cipta. Allah juga berhak untuk mengambilnya. Faham tom? Api itu membakar, tapi ketika Nabi Ibrahim dimasukkan di dalam, yang diambil oleh Allah sifat membakarnya, apinya ada. Faham tom? Secara hakikat yang bertasarruf adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Hurairah meriwayatkan bersama dengan tentera dihantar oleh Nabi, mesti menyeberangi lautan, tak ada perahu. Lepas itu mereka kaum muslimin berdoa kepada Allah, berjalan di atas air tak tenggelam. Sampai ada barangan mereka jatuh, patah balik ambil barangan itu dan sampai ke tepian, yakni kepada pantai sebelah sana, tanpa ada yang basah pun. Macam mana boleh berjalan di atas air sementara sifat air itu menenggelamkan?
sifat air menenggelamkan. Yang mencipta sifat menenggelamkan pada air adalah Allah. Allah juga boleh ambil. Yang bertasarruf kepada alam ini hanya satu saja, Allah Subhanahu wa ta'ala. La raja, wala pemimpin, wala penguasa, wala siapa, tak ada. Secara hakikat yang bertasarruf adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Faqad yura fi ayyami shiddatis sayfi wal harri labisan thiyabas sufil ghalidhah. Didapati Sayyidina Ali pada musim panas, panas sangat, pakai baju suf. Baju suf ini kalau dipakai, baju suf itu adalah untuk menjaga diri daripada sejuk. Kalau dipakai musim sejuk cocok, tapi di musim panas, pakai baju tipis saja kepanasan, apatah lagi pakai baju suf. Kalau Sayyidina Ali pakai baju suf tuh di musim apa? Musim panas, oke aja. Tak rasa panas. Apa sebabnya? Doa Nabi SAW. Katanya memakai baju suf yang tebal. Waqad yura fi ba'dhi ayyami shiddatil bardi labisan thiyaban khafifah. Terkadang juga di musim sejuk pakai baju tipis, oke aja. La ilaha illallah. Maha suci zat yang menciptakan panas dan sejuk. Maha suci zat yang mengambil sifat panas dan mengambil sifat sejuk daripada sesiapa yang dikehendaki olehnya. Walamma sa'alahu ba'dhuhum an sababi dzalik, ketika ditanya kepada Sayyidina Ali, engkau pakai baju suf tebal di musim panas ini macam mana? Engkau pakai baju tipis di musim sejuk ini macam mana? Katanya, ma sya'urtu bidzalika min yaumi Khaybar. Aku tak pernah lagi rasa panas dan sejuk mula daripada peristiwa perang Khaybar. Indama da'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa qala Allahumma kfihi adal harri wal bardi. Qal fama adhani ba'du harrun wala bardun. Di musim pada peristiwa perang Khaybar, baginda Rasulullah memanggil kepada Sayyidina Ali dan mendoakan, ya Allah, lindungilah ia daripada gangguan panas dan daripada gangguan sejuk. Katanya, mula daripada doa itu tak pernah aku merasa terganggu dengan kepanasan atau sejuk. Idan, kesimpulannya kata beliau, fahadhihi awaridu abdahallahu liyaftatina biha man yaftatin walaysa al-fa'al illa hu walal khallaq illa hu. Jadi, apa yang berlaku pada alam ini semua adalah awarid, sifat yang Allah letak pada makhluk ini. Allah letakkan langit di atas dan bumi di bawah. Allah letakkan angin untuk membawa dan menghembus sesuatu. Allah letakkan sifat pada matahari panas. Kesemua itu adalah sifat yang Allah letak pada makhluk. Allah letakkan kepada manusia akal untuk berfikir. Allah letakkan kepada manusia keupayaan untuk bertindak. Kesemua itu adalah sifat yang Allah letak untuk diuji oleh Allah. Adakah kita bergantung kepada kekuatan, keupayaan, dan pemikiran sehingga orang mengatakan ini aku buat, ini aku, ini aku, ini aku? Aku ni siapa? Makhluk kecil sakit perut pun dah tidur. Sakit pinggang belakang pun dah tak boleh bergerak. Aku apa? Insan dhaif, lemah, sakit gigi tak boleh bercakap dah. Faham tu? Yang kata aku tu hanya satu je, Allah Subhanahu wa ta'ala, fa'al lima yurid, yang boleh bertindak segala apa yang dia nak. Tak ada siapa yang boleh menyoal. Fa'alul lima yurid. Allah maha berkuasa untuk berbuat apa saja yang dikehendaki oleh Allah, oleh manusia, yang dikehendaki oleh Allah. Adapun manusia tak boleh buat apa-apa melainkan pada ciptaan kekuatan
yang Allah beri kepada manusia tersebut. Demikian hakikat alam ini sendiri yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam bisawab. Jadi adakah kita perlu untuk berfikir, perlukah untuk kita merancang? Semalam saya soalkan, in kana wala budda min at-tadbir fadabbiru an la tudabbiru. Kalaupun mesti kita merancang, merancanglah untuk tidak merancang. Saya sebutkan juga kata-kata Ibn Athaillah Sakandari mengatakan, arah nafsaka min at-tadbir fama qama bihi ghairuka la taqumu li nafsika. Rehatkanlah kamu daripada banyak merancang. Sesungguhnya apa yang telah ditentukan oleh Allah, kamu sendiri tak boleh buat apa untuk dirimu sendiri. Adakah perlu kita merancang? Perlu. Kenapa kita perlu merancang? Sebab akal dicipta oleh Allah, salah satu kemampuannya adalah untuk merancang. Namun, tidak bergantung kepada hasil perancangan akal. Merancang, silahkan. Fikir, usaha, gigih, bekerja, berusaha. Namun letakkan ketergantungan kepada Allah. Bersandar kepada Allah. Bukan kepada perancangan, bukan kepada kekuatan. Wallahu ta'ala alam bisawab. الفاتحة لسيدنا رسول الله وأهل بيت وصحبه وذريته مهتنا وسلم سلينا مع عبد الله بن الحداد وأن الله سبحانه وتعالى أنفعنا بمرحبنا عمر بن محمد سلم بن حفيظ أن الله يرزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع من دعوة لا يستجاب لها اللهم قوي إيماننا ويقيننا بما كتبت لنا يا رب العالمين واهدنا إلى القبول والرضا فيما قضيت لنا يا أرحم الراحمين جعلنا من عبيدك الإحسان لا من عبيدك الامتحان على هدني كل صار شامل الآخرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد علينا نطيب صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون